Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa natubu ilaihi wa nastaghfiruh. Na'udzu billahi minasy syururi anfusina min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Raditu billahi wa rabba bil islami dina Muhammadin nabiyya wa rasulah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma amin. Jamaah rahimakumullah, kita akan teruskan siri pengajian kita Tazkiyatun Nafsi Siri Qalbun Salim. Siri terakhir kita pelajari yakni sifat syukur, asyukru lillah. Pada siri yang pertama telah dijelaskan definisi dan pengertian syukur yang diberikan oleh ulama-ulama silam dan juga telah dijelaskan jenis-jenis syukur, khasnya jenis syukur yang pertama yakni asyukru bil qalbi, syukur dengan hati. Ini yang telah kita pelajari sama. Maka terus sahaja kepada pembahagian atau jenis syukur yang kedua, asyukru bil lisani, syukur dengan lidah. Syukur dengan ucapan. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman di dalam surah Ad-Duha ayat yang terakhir, jadi wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Maka adapun dengan nikmat Tuhanmu, fahaddits, maka ceritakanlah. Yang dimaksudkan menceritakan nikmat Allah tentulah tidak bermaksud sama dengan arahan mengisytiharkan kekayaan. Menceritakan nikmat Allah bukan bermaksud menunjuk apa yang dia miliki, tetapi menceritakan nikmat Allah yang dimaksudkan yakni berkongsi nikmat dengan orang lain.
Apabila kita diberi nikmat oleh Allah, apapun jenis nikmat tersebut, dan kita bersedia berkongsi nikmat itu dengan orang lain, bukan hanya kita sahaja yang menikmati nikmat tersebut, tapi kita berusaha seramai mungkin orang lain juga mendapatkan nikmat, manfaat dari nikmat yang Allah berikan pada kita. Itulah makna fahadith. Itulah makna syukur dengan lisan. Jadi berkongsi nikmat, kesediaan berkongsi nikmat dengan orang lain. Contoh kecil sebelum kita uraikan, jamaah dianugerahkan oleh Allah, diberi kemudahan kenderaan berupa kereta. Bagi memudahkan pergerakan kita, dan kita pun dapat merasakan betapa besar manfaat nikmat Allah kepada kita berupa kereta ini. Kalau selama ini kereta ini kita gunakan seorang sahaja, kesana kemari kita sahaja menggunakannya, nak datang kelas pagi ini, bukankah pergi ke tempat yang sama, tujuan yang sama, masa pergi sama, balik pun nanti sama, belajar di kelas yang sama, buku yang sama? Daripada awak bawa kereta, Pak orang apa salahnya tumpang kereta saya sahaja? Mari semua numpang kereta saya, yang lain tak payah bawa kereta lah. Itu contoh syukur dengan lidah. Memastikan seramai yang boleh orang lain mendapat manfaat daripada nikmat yang Allah berikan kita. Janganlah nikmat yang Allah berikan pada kita ini kita seorang sahaja yang menikmatinya. Itu dengan lidah. Jadi lidah maknanya bukan sekadar ai syukur, ai syukur, ai syukur. Syukurlah, ya saya syukurlah ni, ai syukurlah, alhamdulillah, alhamdulillah. Memanglah bila dilafazkan bunyi dia alhamdulillah, tapi hakikatnya berkongsilah. Pastikan orang lain mendapat manfaat daripada nikmat yang ada pada diri kita. Iman, nikmat harta, nikmat ilmu, nikmat kuasa, nikmat kesihatan, nikmat idea. Allah bagi kita ilmu. Ilmu apa umpamanya? Ilmu memasak. Apalagi baru diisytihar menjadi juara Master Chef Malaysia. Macam-macam jenis masakan yang kita boleh buat. Kuih muih yang kita hasilkan sedap-sedap belaka. Ada hamba Allah buka warung, buka kedai makan, malangnya kurang sambutan kedai makannya. Walhal ia perlukan rezeki yang lebih bagi membiayai anak sekolah anaknya umpamanya, perubatan, rawatan anaknya umpamanya. Malangnya perniagaannya tidak ke mana. Ya, kerana makanan yang dijualnya tidak banyak, itu pun tak sedap. Ya, nama dia kedai nasi campur umpamanya, tapi lauk hanya 2. Macam mana? Hanya nasi, lauk dia sayur asam dan cencaluk. Udah, mana ada orang datang?
Tanya kita, boleh tak Kak tolonglah saya. Tolonglah, saya bukan tolong minta bantuan RM2, minta, boleh tak ajar saya masak jenis masakan yang lain yang mungkin saya tak tahulah. Saya nak jualan tapi masalahnya saya tak reti nak masak. Kan kakak pandai masak-masak. Jangan tak boleh, tak boleh, tak boleh. Tak boleh. Bab ilmu masak ini bukan percuma saya dapat. Awak mampu bayar berapa? Satu masalah. Iyalah, lagi pula Kak, bukannya ada restoran dia, apa salahnya bagi saya? Tak boleh. Walhal kalau kita berkongsi nikmat, Allah bagi kita ilmu, kemudian orang lain dan mendapat manfaat dari ilmu kita, semakin ramai orang mendapat manfaat daripada ilmu kita atau rezeki nikmat berupa ilmu, itulah namanya syukur bil lisan. Dahlah orang tanya masak, tentang nak masak dia tak bagi tahu. Dia sendiri yang pandai masak memasak. Setiap nak makan beli. Jadi apa ni coba? Lalu apa manfaat nikmat ilmu masak memasak yang Allah anugerahkan kepadanya? Orang lain nak tanya pun tak jawab, tak bagi. Dia sendiri setiap kali nak makan pun beli. Coba. Syukurlah. Kalau tak mampu nak bersedekah dengan kekayaan masih berat, kan boleh bagi idea. Oh ya, saya tahu. Ginilah Kak, nampaknya saya kasihan juga ni. Saya tak boleh bagi apa-apa wang ringgit ini sebab saya pun dah ini. Bukan saya nak bagi. Tak apa, saya ajar awak 6 jenis masakan. InsyaAllah sedap-sedap dan insyaAllah ramai pelanggan. Dengan sebab kita mengajarnya 6 jenis masakan, sebulan 2 restoran yang asalnya tak laku tadi, penuh, dan orang itu dapat rezeki yang banyak. Anaknya yang tak mampu belajar hingga boleh sambung belajar sekolah. Mungkin keluarganya yang sakit, yang selama ini tak mampu membayar kos rawatan, akhirnya dia percaya membayar kos rawatan. Masya Allah, nikmat kita, rezeki yang Allah berikan kepada kita, ganjaran yang Allah berikan kita luar biasa banyak. Berkongsi nikmat, berkongsi manfaat dengan orang lain tentang nikmat ini. Jangan pakai sendiri. Ya, ada harta dengan harta, ada ilmu dengan ilmu, ada tenaga dengan tenaga, ada idea dengan idea, ada kuasa dengan. Sebab itu kalau orang ada kuasa dan dengan kuasanya, walaupun dia tidak lama, mungkin sebulan bermemerintah, mungkin setahun memerintah, tapi dengan kekuasaannya dia mengambil kebijaksanaan, menetapkan polisi-polisi yang dengannya orang susah jadi senang, orang teraniaya dari tadi terbela, orang yang tak mendapatkan haknya mendapatkan haknya, orang yang enggan menunaikan kewajiban akhirnya. Bayangkan berapa banyak pahala orang ini. Syukru bil lisan, termasuk syukru bil lisan maksudnya yakni bersedekah, infak, berkongsi manfaat nikmat yang Allah berikan pada kita. Ini asyukru bil lisan. Jadi wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Mari kita lihat asyukru bil lisan yang dimaksudkan berkongsi nikmat ini. Firman Allah Subhanahu wa taala. Adakah tidak ada di sini? Kalau tidak ada, tengok dalam Quran. Tidak ada. Lihat di dalam Al-Quran surah Al-Baqarah. Suratul Baqarah ayat 219. Ini contoh real, ini contoh amali syukru bil lisani. Yang pengamalan secara harfiah, secara mudahnya, yakni ucap alhamdulillah itulah. Tapi semata-mata hanya dengan alhamdulillah tak cukup, sebab bukan itu hakikat syukur bil lisan. Dalam surah Al-Baqarah ayat 219, di pertengahan ayat itu
ada firman Allah yang berbunyi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa yas'alunaka madza yunfiqun. Betul? Ada ya? Wa yas'alunaka madza yunfiqun. Dan mereka bertanya kepadamu wahai Muhammad, madza yunfiqun? Apakah yang mereka hendak nafkahkan? Sahabat jumpa Nabi lalu bertanya, ya Rasulullah, Allah suruh kita bersedekah, Allah suruh kita memberi, Allah suruh kita menafkahkan rezeki yang Dia berikan pada kita ini. Apa sebetulnya yang kita nak nafkahkan ni? Ayat sebelumnya tentang kepada siapa nafkah itu diberikan. Sekarang apa yang kita nafkahkan? Qul, katakan wahai Muhammad, bila umatmu tanya pada kamu apa yang mereka patut nafkahkan, bagi tahu al-afwa. Apa makna al-afwa? Di situ apa makna al-afwa? Sesuatu yang lebih daripada keperluan. Itu makna al-afwa. Al-afwu maknanya sesuatu yang lebih daripada keperluan. Yang lebih daripada keperluan itulah Allah suruh kita berikan. Dan rupa-rupanya masa menurut sunatullah, apa yang lebih ini rupanya tak boleh disimpan. Bila yang lebih, yang kita tak perlu, kemudian disimpan, madarat. Badan kita perlu lemak, tak ada lemak, sakit. Tapi bila berlebih, jangan simpan. Betul, doktor? Ya, kena minta confirmation sama doktor. Betul kan? Bila lemak perlu, kalau lebih, jangan simpan. Badan tak ada daging, sakit semua, duduk sakit, berdiri sakit. Tapi kalau dah berlebih, rupa-rupanya apa saya bila berlebih itu, dan kita tak perlukan, tak boleh simpan lebih. Bahasa mudah ya mas sekalian. Contoh mudah, katalah kita pergi dapur kita, tengok, oh Masya Allah, Alhamdulillah, beras ada berapa tu, 50 kg lah, banyaknya. Ikan, ikan macam-macam, ikan mana, ikan basah, ikan kering, ikan hidup, ikan mati, ikan, semua dah ada. Sayur, Allahu Akbar, banyaknya. Daging, ahli keluarga 4 orang aja. Ini mau berapa lama mau habis dah? Berapa lama mau habis dah? Jadi kalau nak habiskan berbulan-bulan tak habis lah. Ini dah terlebih ni. Maknanya apa yang Allah bagi ni dah lebih ni. Lebih daripada yang kita perlukan. Mungkin kita perlukan hanya sekian kg, beras sekian kg, ikan sekian kilogram, sayur sekian. Jadi karena kita merasa ada kelebihan hari itu, kemudian kita masak banyak-banyak. Ya, kita masak semua, bukan untuk dimakan sendiri, tapi untuk jamu orang. Apa yang kita lakukan itulah namanya asyukru bil lisan, itulah al-afwu. Saya sering ditanya, Ustaz, saya mendengar saran di sana, dia kata dalam Islam ni tak boleh kenduri lah, Islam tak boleh kenduri lah, sebab bid'ah lah, kenduri ni bid'ah lah. Saya kata, agama Islam lah agama yang paling menggalakkan umatnya rajin kenduri. Kalau kenduri dalam arti kata ini, al-afwa, coba. Setiap hari merasa punya kelebihan saja, kita disuruh memberikan apa yang kita lebih itu. Nah, saya tak perlulah. Okey, sekarang untuk awak. Ini makan lebih, awak makanlah. Dan ialah kenduri kalau ikut ayat 2 surah 2 ayat 219 ni jemaah sekalian, tak semestinya lepas Isyak. Masalahnya kita ni bila sebut kenduri mesti lepas Isyak. Yang dijemput mesti orang masjid. Yang datang mesti pakai kain pelikat. Minta maaf, apa kita fikir tuan rumah yang bagi Datuk Murad ni tidak sedang kenduri setiap hari Ahad, dan insyaAllah selepas ini. Itulah al-afwa.
Beliau sedar ada kelebihan, makan serindak habis, bagilah. Itu kenduri. Tak semestinya tunggu malam Jumaat. Dan tidak semestinya di rumah. Lepas belajar, lepas mengaji, tiba-tiba apa ni? Okey, boleh tak ikut saya? Jom. Pergi mana? Adalah belakang situ ajalah. Ke Mukibah kat Sungai Penchala tu. You order lah apa-apa. Makan. Apa ni tiba-tiba belanja kita orang semua makan sedap-sedap. Siapa? Al-Afwa. Katakan. Al-Afwa. Apa tiba ni? Apa hajat awak ni? Tiba-tiba belanja kita orang. Bukan hajat apa-apa. Hajat saya 2219. Apa tu? Surah Al-Baqarah 21. Itulah kenduri. Sempena apa ni? Tiba-tiba sempena dia awak. Kalau katakan sempena awak akikah, bukan ada cucu yang baru lahir. Sempena apa tiba-tiba belanja? Jamu ramai pula tu. Ini sempena 2219, Mak. Dan itu namanya asyukru bil lisan. Bil lisan. Rasa-rasanya ini terlebih pula ni. Saya sebenarnya nak pergilah menikmati keindahan alam ciptaan Allah. Nak bagi seorang, satu keluarga, dia tu dah biasa. Lagi pula ini berlebih. Kawan tu nampaknya tak pernah pergi. Tak apalah, saya bukan sekali lah tiket dia. Dia tanya, apa pula tiba-tiba awak ajak saya melancong belanja semua ni? Ada nazar ke? Ada apa-apa ke? Tiba-tiba mengajak kami melancong belanja semuanya lah makan. Tak, ini 2219. Ini 2219, Ma. Bagi tahu dia. Itulah asyukru bil lisan. Yang ada harta, gunakan harta. Yang ada masa, gunakan masanya. Yang ada ilmu, dengan ilmunya. Yang dengan idea, buat idea. Memastikan setiap anugerah yang Allah berikan pada kita, bukan hanya kita sahaja yang mendapat manfaat daripadanya, tetapi orang lain juga dapat manfaat. Semakin ramai orang lain mendapat manfaat daripada nikmat yang Allah berikan pada kita, maka semakin bersyukurlah kita kepada nikmat Allah. Syukru bil lisani. Tengok, orang Islam kalau begitu nak kenduri nampaknya tidak perlu sempena-sempena. Memanglah ada kenduri yang sempena. Sebab itu saya kata tempoh hari ketika kita cerita tentang tazkirah kematian, kenduri yang ada sempena, ya bolehlah niatkan sempena itu. Pasal apa awak sembelih kambing ni? Ya, sempena nawaitu sembelih kambing, nak akikahkan anak, nak akikahkan cucu. Sila. Sempena akikah kelahiran. Ni sempena apa ni? Ini sempena katalah walimatul urush. Sempena pernikahan. Silakan. Ini sempena apa ni? Ini sempena inilah nak jamu orang berpuasa ni. Sebab Nabi pun suruh, siapa yang menjamu orang yang berpuasa masa berbuka, pahalanya sangat besar. Ni yang sempena-sempena silakan. Yang Islam tak ada, yang Islam tak suruh. Yang sempena dia Islam tak suruh, jangan niatkan sempena, niatkan al-afwu. Contoh, jamaah pindah rumah baru, adakah Islam Nabi bersabda, wahai orang-orang yang beriman, apabila kamu masuki rumah yang baru, kendurilah. Ada? Hadis paling palsu pun tak jumpa. Sebab itu kalau ditanya, apa katalah hukum kenduri menjamu orang sempena? Nawa itu dia sempena pindah rumah. Ya tak bolehlah kalau niatnya sempena pindah rumah. Habis apa sempenanya? Kalau itu adakah kita tak boleh menjamu orang sempena pindah rumah baru? Siapa kata tak boleh? Niatkan al-afwu. Nampak banyak sangat kelebihan, aku jamu. Yang tak ada sempena, jangan diniatkan sempena. Ini Masya Allah, nak itu, nak ini. Balik daripada, ini kita ni terbalik ya. Rasul SAW sebelumnya jamaah sekalian, suruh kita jamu orang lah. Kalau dalam bahasa agama ni jamu orang ni, lidiyafah ni. Tak apalah kita gunakan kenduri lah. Kenduri bukan masa nak pergi, bukan masa nak bermusafir,
Tapi masa balik daripada musafir, kenduri. Kita terbulak, yang memang terbalik, terbulak lah. Kan, masa nak pergi haji kan kenduri kan. Balik malah tak kenduri. Sepatutnya masa balik tu sunnah kendurinya, bukan nak pergi. Tahu-tahu, apa pula? Alah, ini baru haji, kenapa awak tak bagi tahu? Ya biarlah, tu haji takkan nak bagi tahu bagi haji. Ini kadang kita buatkan sebelum kan, sebelum pergi haji. Akhirnya sebelum pergi haji pun orang dah tahu yang dia belum haji, orang dah panggil Pak Haji. Sebab dia dah tak kena ibadah pun diberitahu orang. Saya tidak tahulah sebab kita sedang belajar qalbun salim. Kalau kita buat ibadah, selepas buat ibadah, buat amal ibadah, lalu kita cerita pada orang yang kita buat, namanya apa ya? Ayo bang, belajar qalbun salim sudah banyak lama, itu pun salah kan? Lepas kita beramal, buat itu mana, lepas itu kita cerita, malam itu saya gini-gini. Ceritakan amal yang telah dibuat, itu namanya apa? Sum'ah. Sum'ah kan? Sum'ah ni fardu kifayah ke fardu ain? Sum'ah ni hukumnya fardu kifayah ke fardu ain? Haram. Mana ada fardu kifayah pula? Habis soalannya pun pelik-pelik, mana ada sum'ah fardu ain. Ya memang begitulah soalan saya. Biar disuruh pilih yang mana, fardu ain ke fardu kifayah. Fardu kifayah pun bukan, fardu ain pun bukan. Haram. Dan pahala ibadah itu terhapus. Kalau kita menciptakan ibadah yang kita dah buat, itu pun dipanggil sum'ah dan hukumnya haram. Sekarang bagaimana kita memberitahu kepada orang ibadah yang kita belum buat? Apa nama dia? Apa Pak Haji Suhaimi? Saya pun tak tahu. Coba apa nama menceritakan ibadah yang kita belum buat? Ada rasa bangga pula tu. Orang pun, saya cerita tentang qalbun salim ya, saya tidak cerita budaya yang sudah mengakar, sudah adat yang sudah mengakar umbi dalam masyarakat. Sebab kadang-kadang kita ini dalam memahami agama sedikit sebanyak terganggu dengan adat yang sudah seolah-olah bila adat itu sudah mengakar umbi dalam masyarakat, semuanya betul. Sehingga nak tinggalkan payah sebab seolah-olah betul. Baik, balik daripada musafir tu, kalau zaman nak kenduri, nak jamu kawan pun masa balik dari perjalanan jauh. Bukan masa nak pergi itu. Bukan masa nak pergi. Jadi istilah kenduri, istilah as-sukru bil lisan, syukur dengan lidah, yakni berkongsi nikmat, berbagi nikmat dengan orang lain. Jangan nikmat yang Allah anugerahkan pada kita ini hanya kita saja yang dapat manfaatnya. Pastikan seramai yang mungkin orang lain dapat manfaat. Semakin ramai orang mendapat manfaat daripada nikmat yang kita ada, maka semakin meningkatlah syukur kita pada Allah. Asyukru bil lisani, yang dalam bahasa Melayu membudayakan kenduri. Membudayakan kenduri. Kalau kecil-kecilan namanya kenduri, kalau besar namanya kenduri. Pakai G. Kalau kenduri itu kecil pakai K, kenduri. Kalau kenduri itu besar pakai G. Jadi kenduri. Tah betul tah tidak, manalah saya tahu, tanya Dewan Bahasa dan Pustaka. Masya Allah. Jadi kena dipegang ini. Inilah ayat yang bagi saya katakan, orang Islam adalah agama yang paling menggalakkan umatnya rajin kenduri dalam bahasa. Bila masanya, ya tengok, yang sempena boleh dikira ya sekalian. Kenduri dalam Islam yang sempena kan boleh dikira. Ya hanya sempena perkahwinan, kan, sempena menyambut kelahiran, kan. Lagi sempena tak jamu orang berpuasa, sempena katalah balik daripada musafir, boleh dikira dengan jari yang sempena. Yang selainnya yang tak sempena, yang tak sempena, yang ini paling besar ni, sempena ada kelebihan. Bila masanya terserah.
Pagi, petang, siang, malam, bulan apa pun boleh. Bahkan tidak semestinya di rumah, tak semestinya di dewan, tak semestinya orang surau yang dijemput, tak semestinya yang datang mesti pakai kain pelikat. Hatta ajak kawan pergi ke restoran, kemudian si order dan kita, itu pun sedang mengamalkan asyukru bil lisan. Dia sedang beramal dengan 2, 2, 1, 9. Tolong camkan betul-betul. 2291, 2291, 2291. 22. Bukan 91 ya, 19. Masya Allah, hebat ya. Akhirnya yang kaya punya kekayaan, akhirnya menurunkan, melimpahkan kekayaannya mengalir. Ialah manusia ni zaman sekarang hanya kan macam gelas ya. Gelas ini bila dibubuh air, bila dah penuh bubuh macam tu kan, mesti melimpah lah. Mesti melimpah. Yang lebih tu kena dilimpahkan. Namanya gelas. Bubuh air sebanyak mana pun, bila dah penuh sudahlah, mana akan mampu menampung lagi, melimpah. Yang dapat limpahan, semakin banyak dapat limpahan, masalah. Mungkin kita kecil ibarat gelas. Yang kita nikmati mungkin hanya segelas yang ada dalam gelas, sebab kita gelas. Tapi yang mendapat munafaat, orang yang dapat munafaat melalui kita, limpahan air daripada gelas tadi. Dan itulah pahala bagi kita. Kita sendiri mungkin hanya dapat air segelas itu sahaja. Dunia kita, di dunia dapat segelas itu. Yang di akhirat mana? Yang melimpah-limpah tadi. Subhanallah. Subhanallah. Apatah lagi Quran kata, apa yang mafhumnya lah, yang dari ayat ini mafhumnya, apa yang terlebih itu berikan, jangan disimpan. Al-afwu maknanya sesuatu yang lebih daripada keperluan. Pagi-pagi Nabi jumpa istrinya, wa Aisyah, adakah makanan pagi ini? Oh tidak ya Rasul. Idzan fa ini shaim. Kalau begitu aku berpuasalah. Dan boleh itu puasa sunat, tak perlu niat malam hari, dengan syarat daripada malam hari belum makan apa-apa. Hingga pukul 9 pagi belum makan apa-apa daripada malam hari. Bila nak pergi sarapan, tak ada sarapan, aku puasa je lah. Sah puasanya. Puasa sunat. Lain hari Nabi jumpa Aisyah, wa Aisyah, adakah makanan? Banyak ya Rasul. Ada roti, ada gandum, ada ini. Kalau itu masa lebih-lebih bagi sahabat. Ada kelebihan, Nabi kata, masak lebih-lebih bagi orang. Itu namanya kenduri, itu namanya 2219 tu lah. Bila tak ada makanan, puasa. Luar biasa ya hidup seorang muslim. Bukan tak ada makanan, mencuri. Ada lebih, pakai sendiri. Bila nak syukur, ingat. Dan bila dilafazkan, alhamdulillah. Itu hanya lafaz. Jadi syukur bilisan bukan alhamdulillah, tak berkongsi. Dan yang terakhir namanya asyukru bil amali. Asyukru bil amali. Syukur dengan amal. Syukur dengan perbuatan. Apakah itu syukur dengan perbuatan? Agak panjang takrifnya begini. Syukur dengan amalan, syukur dengan perbuatan, yakni melakukan amalan atau perbuatan sesuai dengan tujuan dianugerahkan atau diberikannya nikmat tersebut. Melakukan amalan atau perbuatan sesuai dengan tujuan penganugerahan nikmat. Contoh, kalau Allah bagi kita mata, agak-agak untuk apa ya Allah bagi kita mata? Untuk melihat ikut suka kita ke, suka-suka ke tu? Tentu kita Allah bagi kita mata, tujuannya supaya kita untuk kita gunakan melihat sesuai dengan kehendak Allah.
Allah bagi kita telinga supaya kita gunakan telinga ini melakukan perbuatan, yakni mendengar apa yang Allah suka. Allah bagi kita tenaga, Allah kita bagi waktu, ruang dan peluang untuk kita beramal, dan amalan itu sesuai dengan kehendak yang memberi kita waktu. Maka ini disebut syukru bil amali, dengan amal. Baik, perintahnya kita lihat dahulu. Apakah ayat yang menyuruh, yang menyatakan, ya, yang melalui suruhan kita ini syukur dengan amal? Muka surat 64 dalam nota itu. Jadi ada, kita tunjukkan sahaja. Muka surat 64 ayat yang kedua daripada atas tu, surah Sabah ayat 13. Kita baca, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya'maluna lahu ma yasha'u min maharib wa tamathil. وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور. Golongan jin mereka itu, jin-jin yang Allah tundukkan bagi Sulaiman alaihissalam, ada di kalangan mereka yang bekerja untuk bagi Sulaiman apa yang Nabi Sulaiman kendaki. Ada yang disuruh untuk buat mihrab-mihrab, tempat-tempat sembahyang, tempat-tempat peribadatan. Ada yang ditugaskan untuk buat patung-patung. Ada yang dibuat jifanin. Ada juga untuk buat pinggan-pinggan yang sangat besar, kal jawab, pinggan yang besarnya macam kolam, macam tasik. Wih, besar sungguh lah pinggan apa ni. Wa kudurin rasiat. Ada yang ditugaskan untuk buat periuk-periuk besar yang sudah berada di atas tungku dia. Jadi siap pakai bila-bila masa. Bukan periuk yang digantung atau disimpan dah. Itu sebagian kerja jin di bawah arahan Sulaiman, karena itu anugerah Allah pada Nabi Sulaiman AS. Sulaiman bin Daud AS, ini keluarga diraja, kedua-duanya Nabi Allah, kedua-duanya utusan Allah, kedua-duanya sultan dan raja yang berkuasa. Ada istana, ada tentera. Yaitu kedua Nabi ini khasnya dalam menyampaikan dakwah kurang menghadapi kesusahan, kurang menghadapi tantangan. Apa sebab? Dia sultan. Jika bukan Nabi sekalipun, sultan itu pun masalah, tak ada apa-apa halangan apa. Kalaupun dia bukan Rasul, kata sultan, pastilah titah diraja tidak boleh disanggah. Ini kan pula dahlah sultan, Nabi dan sultan. Sebab itu Nabi Sulaiman, Nabi Daud tak begitu banyak menjadi masalah dalam menyampaikan kebenaran tauhid. Berbeza dengan Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Muhammad SAW, Nabi Ayub. Alai, paling susah Nabi Ayub lah. Nak berdakwah nyampai kebenaran, dia dahlah miskin, asyik sakit aja. Macam mana nak menyampaikan kebenaran kepada orang-orang besar, sedangkan si pendakwah ni miskin, sakit? Mana ada orang percaya? Beza dengan Nabi Sulaiman. Karena kedua Nabi ini diberi anugerah yang sangat besar oleh Allah Subhanahu Wa Taala, Allah perintahkan kepada keluarga diraja dan Rasul ini, i'malu ala Dawud syukra. Bekerjalah kamu, beramallah kamu, wahai keluarga Daud, syukran, kerana hendak mensyukuri nikmat Allah. Beramallah, bekerjalah
kerana hendak mensyukuri nikmat Allah. Ini namanya syukur bil amal. Wa qalilum min ibadiyas syakur, dan sedikit sekali orang yang bersyukur dari hamba-hambaku. Baik, apa maknanya? Nabi Daud jamaah sekalian, khasnya Allah bagi ilmu yang luar biasa yang Allah tidak berikan kepada orang lain. Wa alanna lahul hadid, satu di antara ilmu nikmat yang Allah berikan padanya. Allah lembutkan, Allah jadikan besi ini lembut di tangan Nabi Daud. Besi yang keras, benda logam yang keras, bila dipegang oleh Nabi Daud dengan izin Allah lembut, sehingga Nabi Daud boleh membentuknya menjadi apa bentuk yang dia sukai. Jadi kalau nak buat peralatan, nak buat perkakas rumah, nak buat baju besi, tentu sangat mudah. Sebab itu baju besi, pakaian perang yang dibuat oleh Nabi Daud, pakaian yang paling selesa dan boleh katakan paling canggih. Kalau pada zamannya juga zaman selepasnya, bila orang buat baju besi, pakaian pelindung diri dalam peperangan sekeping, sehingga macam Robocop lah. Bentuknya macam Robocop. Itu kan susah nak bergerak kan kalau pakaian macam Robocop. Nabi Daud tidak. Buatnya, yang besi itu dibuat kecil-kecil, dipotong kecil macam siling. Macam duit siling, katalah 10 nipis tetapi solid. Nipis, keras, solid, sekeping, dan dicantumkan antara satu kepingan dengan kepingan yang lain, sehingga dipakai melekat dalam badan, ringan, bebas bergerak. Tapi jika katalah ditetak di pedang pun tidak lut, sebab ada sekarang. Katalah Nabi Daud yang diberi anugerah oleh Allah, nikmat oleh Allah, boleh melembutkan besi, tapi Nabi Daud tak buat apa-apa. Apa yang manfaat yang ada daripada ilmunya? Tak ada. Jadi maksudnya seolah-olah Allah berfirman, wahai Daud, aku ni bagi kamu nikmat. Nikmat yang aku berikan pada kamu ni, yakni bukan nikmat sembarang nikmat. Aku kehendaki besi menjadi lembut di tanganmu. Sebab itu gunakanlah, manfaatlah ilmu kamu ini untuk menghasilkan barangan-barangan yang diperlukan. Pisau ke, pemotong ke, baju ke, apa saja. Bila Nabi Daud melakukan kerja ini, memanfaatkan ilmunya sehingga menghasilkan barangan yang boleh memberi manfaat pada orang lain, itu namanya asyukru bil amali. Syukur dengan amal. Baik, saya nak bagi satu contoh yang lain. Mungkin ini mesti belum dapat memperjelas. Lihat surah An-Nahl ayat 14. An-Nahl, surah An-Nahl. Di sini tidak ada? Ada. Bawah sekali 62. Muka surah 62 ayat paling bawah sekali. Ini asyukru bil amali. Ini contoh asyukru bil amali. Kita baca. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa huwal ladzi sakhkhara al-bahra litakulu minhu lahman tariyya. وتستخرجوا منه حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر فيه وَلِتَبْتَغُوا مِنْ فَضْلِهِ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. وَهُوَ الَّذِي, dan dialah Allah zat yang telah sakhara, dia telah menundukkan al-bakhra, akan lautan itu, litakunu, supaya kamu dapat makan, minhu, dari lautan itu, lahman, daging, toriyan, yang segar. Allah telah tundukkan laut. Walaupun laut ini berisi air yang lembik, yang lembut, tapi kapal ribuan tan boleh terapung. Karena Allah telah taskhirkan. Ada sunnatullah untuk air.
Ada sunatullah untuk air, sehingga kapal yang beratnya ribuan tan tidak tenggelam. Dan sunatullah itu telah dapat difahami hari ini, sehingga tercipta berbagai kendaraan di atas lautan, di dalam laut. Tujuannya, kenapa Allah tasrikan laut? At-taskhir dalam bahasa Arab ya, sunatullah. Sunatullah yang sekarang sudah difahami dengan baik itulah. Supaya kamu dapat makanan daripada laut tadi, lahman toriya. Lahman itu daging, toriyan itu segar, ya ikan lah. Ikan-ikan yang masih fresh, ikan-ikan yang Masya Allah, kan? Kita tangkap mata dia masih berkelip-kelip, masih kedip-kedip mata dia. Oh, iyalah. Kadang-kadang kasih sayang juga nak goreng kan, mata dia masih suruh, kan? Mulutnya pun masih tori, dipanggil toriyun, kan? Kalau untuk buah, janiyun. Buah yang fresh, yang segar namanya janiyun. Kalau untuk daging yang segar, yang fresh, tori. Dan tidak salah bila kita mampu, bila sekarang mampu makan, ambil daging, ambil ikan tu yang segar, yang fresh. Dan itu, ya, Allah pun tidak suruh makan daging-daging yang dah tak elok. Kalau boleh makanlah yang tori. Tapi kita tukar juga, tori biasanya dikeringkan dahulu, dimasinkan dulu. Wa tastakhriju minhu, dan kamu dapat mengeluarkan daripada lautan itu khiliyah, perhiasan, talbasunaha, yang kamu boleh memakainya. Masya Allah, mutiara pun dari sana, dan macam-macam perhiasan daripada lautan. Hasil mahsul nikmat Allah yang Allah letakkan dalam laut ini tidak terkira jumlahnya. Dari laut, di samping sebagai alat perhubungan, sebagai infrastruktur, sebagai transportasi, pengangkutan. Wa taral fulka mawakhirah, dan kamu melihat bahtera kapal mawakhirah fi, membelah, belayar dan membelah air di lautan tadi. Walitabtahu min fadli, dengan sebab belayarnya kapal dan tidak tenggelam karena Allah tasirkan, akhirnya kamu mendapatkan, mencari daripada kurnianya. Hujung ayat ini sangat menarik, supaya kamu bersyukur. Sekarang, apa manfaat, apa nikmat yang kita perolehi jika laut yang terbentang luas, yang Allah letakkan macam-macam nikmat, Allah tasirkan, ada ikan, ada macam-macam lah nikmat untuk kepentingan kita, dan kita boleh jadikan untuk mengangkut barang, menghantar barang. Tapi kita tak buat apa-apa, hanya tengok. Cantiknya laut, cantiknya laut. Itu namanya kufur. Allah kata, aku ciptakan laut itu begini. Nikmatnya begini. Maka bekerjalah, lakukan upaya, lakukan usaha, ambil tindakan, lakukan tindakan untuk mendapatkannya. Sebab itu orang yang katalah mencari ikan di laut, pergi pagi balik malam, atau pergi balik pagi, pergi malam balik malam, nak mengambil nikmat yang ada di dalamnya, itulah nama syukur bil amali. Nelayan-nelayan, ada yang membawa kapal dan lain sebagainya. Bahkan mungkin ada nun yang duduk di tengah lautan selama sekian bulan lamanya. Maklum dia kerja dengan cari gali minyak. Minyak itu pula Allah letakkan, Masya Allah, di tengah-tengah lautan. Itu pun bukan main ciduk itu aja. Dahlah di dasar laut, kena goreng lagi, dalam-dalam lagi, kena. Kerja itu jamaah yang bila nawai itu dia mengamalkan ayat ini, Masya Allah, pahala. Itulah syukur bil amali. Jamaah pergi dari Keselangor, katalah arahlah ke barat sana, arah ke Sabak Bernam. Lepas Tanjung Karang ada satu pekan namanya Sekincan. Sekincan. Kanan kiri banyak orang jualan buah-buahan, dan ni di samping kaki kiri kaki limanya tak ada yang kosong. Kaki lima dia semua mesti ada diusahakan. Tanam macam-macam jenis sayuran,
buah-buahan. Petik ke, tebu ke, jambu ke, cili ke, macam-macam, kacang dengan kacang panjang, kacang bendi, palatu, betul lah, fayafa, papaya dijual. Dan kebanyakan yang mengusahakan kaki lima tadi, yang mungkin bukan tanah dia, tanah kerajaan, yakni saudara-saudara kita yang bukan beragama Islam. Saya pernah sekali, lupa tahun bila, borak dengan penjualnya, begini agak toke, yalah ini sajalah, ini saja. Anak tak bantu, oh anak masih sekolah lah. Ini toke ada luas, tak ada, ini juga tanah lah, itu kerajaan saja. Sudah lama. Anak sekolah mana toke? Anak sekolah itu Australia ke apa kan, nama tempat Australia lah. Wah, ada beasiswa. Mana ada beasiswa? Saya juga biayalah. Dari mana toke? Ini juga lah. Dalam hati saya, Masya Allah, hanya ada tanah sekengkang kera, kata orang Melayu. Itu pun tanah kerajaan. Karena dia pandai mengusahakan apa tidaknya, tanah subur, air hujan cukup, benih ada, mungkin baja free. Ini semua kalau tidak dimanfaatkan, hanya tengok, jangankan sekengkang kera, seluas negeri Selangor pun kalau semua hanya tengok, tak dapat apa-apa. So itu Allah berfirman, la in syakartum la azidannakum. Ayat itu jangan kita fikir hanya ditujukan pada orang mukmin. Baca dalam surah Ibrahim. Ayat itu ditujukan pada semua manusia. Jika kamu bersyukur wahai manusia, pasti aku tambah nikmatku kepada kamu. Orang sering memahami ayat ini hanya untuk orang mukmin. Tidak. Ayat itu ditujukan pada setiap manusia, kafir sekalipun. Sebab syukur itu maksudnya syukur bil amali. Bila orang bukan Islam sekalipun rajin mengusahakan tanah walaupun sekengkang kera, la azinanakum, nikmat akan tambah. Saya terus lalu pergi sana. Terus lepas Kincan, teruslah Sungai Panjang, Sungai Nibung, Sungai Haji Durani, Simpang 3 Parit Panjang, baru Sungai Besar. Mana saya tahu, saya orang situ apa dulu. Memang keluarga saya situ, saya tahu lah. Sungai Panjang saya masuk, kalau tahu terus sampai Tanjung Malim. Melalui situ Filda Sungai Tengi, Filda Soeharto. Sebab rupanya dulu Soeharto datang situ bagi nama Filda Soeharto. Ya manalah tahu esok lusa Obama meresmikan Filda Obama. Dalam misalnya Sungai Panjang ni dahulu, sekarang mungkin dah berubah. Sebab ini tahun akhir 80-an. Di Sungai Panjang sebelum saya dapat nama Kampung Belia nama dia. Kalau terus lagi masih jauh. Saya masuk ke kiri lagi sebab semasa itu adalah tujuan itu. Memang ramai orang susah. Saya masih ingat. Orang Melayu, orang susah. Rumahnya pun Masya Allah sangat sederhana sekali lah. Anak-anak dia mandinya di sungai, di parit sawah yang air dia kadang macam teh tarik. Sebelum sampai itu saya singgah di kedai minum. Situ. Wah, Pak Haji burak. Sebelum sampai kedai itu ada tanah yang sangat luas sekali. Luas. Tapi isinya semak samun. Tak ada kelapa sawit, tak ada. Jadi saya ingin Haji itu tadi sana tadi ada tanah luas tu. Oh ya, tanah tu. Ya betul tu. Memang dah luas tu tanah tu. Tak ada orang punya ke? Ada. Siapa yang adalah Pak Haji daripada Tanjung Karang. Dia haji Tanjung Karang. Dia tak buat apa. Tak ada, tak tahulah. Mungkin banyak tanah dia. Tanah seluas mana pun kalau tak diusahakan, apa yang dapat? Apa kita fikir Allah turunkan hujan cukup, tanah subur, benih free, baja free, tapi kita tidak mengusahakannya? Apa kita fikir itu dia dipanggil kufur? Itulah dipanggil kufur nikmat, yakni kufur karena tidak mensyukuri nikmat Allah dengan amal. Ya. Kita ni sering bila sebut kufur dengan hanya menyalahgunakan nikmat. Tak. Apa artinya? Apa tujuan Allah bagi orang itu tanah yang luas dan turunkan hujan dan disuburkan tanahnya? Kalau tujuannya bukan untuk diusahakannya. Betul. Apa tujuan Allah ciptakan air lautan yang dimudahkan, yang diletakkan berbagai macam nikmat? Kan?
kalau tujuannya bukan untuk diterukai. Kenapa saya katakan tadi kufur, apa dipanggil kufur dan hukumnya berdosa? Lihat ayat ini. Kalau belum mantap lagi, lihat ayat ini supaya mantap. Iyalah. Sebab nanti dia ingat main-main tu. Ini Quran. Dengan main-main. Ya, sebab dia syukur dengan hanya syukur hanya di masjid tak. Petani-petani mau usahakan, ini saya katakan. Saudara-saudara kita yang beragama lain yang kincan tu dari segi ini lebih syukur daripada Pak Haji yang di Sungai Panjang tu. Iya. Orang seperti ini bagi tanah tak perlulah bereka-reka. Sekarang kera pun boleh menyara kehidupan keluarnya dan mungkin mengantar anak sekolah ke luar negeri. Sebab dia syukru bil amali. Apa akibat? Apakah ancaman yang Allah akan berikan kepada mereka yang tidak mau syukur bil amal? Ini ancamannya. Lihat firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah An-Nahl juga. Di sini tidak ada, jadi lihat sendiri surah An-Nahl. Oh, betul tidak ada. Surah yang ke-16 ayat yang ke-112. Ini penting jemaah, syukur bil amal ini sangat-sangat penting. Syukur bil lisan juga penting, teristimewa syukur bil qalbi. Nyamannya semua penting lah gitu. An-Nahl ayat 112. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. Wadaraba, dan telah membuat Allah mathalan perumpamaan. Allah telah buat perumpamaan qaryatan, yakni sebuah negeri, satu kampung. Negeri itu kanat aminatan mutmainnah, negeri yang sangat aman, yang tentram, aman damai. Tak ada huru hara, tak ada kerusuhan, tenang setenang-tenangnya, aman setenang aman. Harmoni. Ya'tiha rizquha ragada, rezekinya datang melimpah-limpah. Ibaratnya langitnya turunkan rezeki, buminya mengeluarkan rezeki, lautannya rezeki. Jadi bukan sekedar rakyat yang tenang, rezekinya pun melimpah. Tak tahulah nih kadar pertumbuhan ekonomi, tak tahu masa itu berapa. Itu sangat tinggi ini. Min kulli makan, Masya Allah, rezekinya datang dengan mudah. Min kulli makanin, dari tiap-tiap tempat dan penjuru. Itu yang saya katakan. Tidak ada sejengkal tanah pun di negeri itu melainkan mendatangkan rezeki. Tiada angin yang berhembus melainkan membawa rezeki. Tiada setetes air hujan yang jatuh turun dari langit melainkan ianya rezeki. Tiada tumbuh-tumbuhan yang tumbuh melainkan itu pun rezeki. Min kulli makan. Bayangkan, Allah bagi perumpamaan negeri yang sangat makmur, aman, damai, tenang, tak ada kurang satu apapun. Malangnya fakafarat bi an'umillah, lalu dia kufur, penghuni negeri tadi kufur dengan nikmat-nikmat Allah. Fadzaqahallahu libasal ju'i wal khauf, lalu Allah timpakan, rasakan kepadanya pakaian kebuluran dan ketakutan.
Pelik ya, bencana yang Allah timpakan pada negeri tadi karena kekufurannya, bukannya disambar petir ke, bukannya tsunami ke, bukannya gempa bumi ke, tapi bencana azab yang Allah timpakan kepada negeri yang kufur, yang asalnya makmur tadi, libasal ju, pakaian kebuluran. Lapar sudah seolah-olah menjadi pakaian sehari-hari. Pakaiannya bukan lagi kain, tapi kebuluran. Mak nak tunjuk mana dah teruk sangatlah. Bima kanu yasnaun, dengan sebab apa yang mereka perbuat. Baik, kebanyakan mufasir jamaah sekalian memahami ayat ini, Korea yang Allah maksudkan yakni negeri Sabak. Bukan Sabak berenang. Tadi baru saya berenang ni. Negeri Sabak. Nun di negeri Yaman dahulu yang sezaman dengan Nabi Sulaiman. Di bawah pemerintahan seorang queen yang sangat hebat dan bijaksana, namanya Bulqis. Bulqis namanya. Seperti yang saya katakan dahulu, karena Yaman Kuala Lumpur ni jauh, daripada Bulqis jadi Balqis. Dan karena dah lama berlalu, ditambah Siti, menjadi Siti Balqis. Ya. Bab tukar nama, memang orang kita paling hebat. Semua isteri Rasulullah ada ditambah Siti. Kan hebat tu. Tak ada yang tak ada Siti. Siti Khadijah, Siti Aisyah. Putri Nabi yang Nabi tak bagi nama Siti pun dibagi Siti Fatimah. Bulqis sangat bijaksana, walaupun asalnya kafirah, tapi akhirnya memeluk agama tauhid berkat dakwah dan ajakan Nabi Sulaiman alaihi salam. Pada zaman Bulqis masih kafir, negeri Sabak ini mewah, betul. Mewah semewah-mewahnya. Ketika Bulqis telah memeluk agama tauhid dan masih memerintah pun masih mewah. Macam mana rezekinya boleh melimpah-limpah? Di dalam ayat yang lain surah Sabak dijelaskan. Di negeri itu jamaah sekalian, sebenarnya turun hujan dalam satu tahun ini cukup. Dan Balqis sangat bijaksana. Air hujan yang dalam satu tahun yang cukup ini ditakung dalam satu empangan yang besar. Jadi setakat empangan itu bukan sekarang, Bulqis telah mengaksesnya. Dibuat satu dam yang sangat besar. Kemudian air tadi, empangan tadi, diberi salur-saluran ke tanah-tanah yang ada di negeri itu, sehingga tanah yang tandus menjadi subur karena airnya sentiasa ada. Nak menanam tidak perlu menunggu hujan, sebab dia sudah boleh membuat penjadualan bila nak menanam bila. Di samping itu air ini sudah masuk kawasan perumahan yang ada. Maknanya istilah kalau sekarang pakai pipe lah, wallahu alam, yang pasti tak ada masalah air. Dan ada yang jaga. Impang ni ada yang jaga. Mana bagian irrigation ni ada yang jaga. Khas untuk ini. Bila ada bocor mungkin cepat ni. Dan rajin memanfaatkan. Yang menjaga air ada, menjaga ampang ada, yang menjaga saliran ada, yang mengerjakan tanah ada, yang semuanya rajin bekerja. Rajin, betul-betul rajin. Ini masa Balqis memerintah, ima ketika masih kafir, wa ima selepas jadi mukminah muslimah. Sepeninggalan Balqis, tukar generasi, negeri itu masih mewah lah, masih sangat mewah, karena harta yang ditinggalkan, harta pusaka ditinggalkan oleh tok nenek moyangnya sangat banyak. So generasi selepasnya apalagi menikmati harta pusaka, menikmati harta pusaka banyak dan sudah mulai malas bekerja. Tanah yang aslinya subur kan, yang diusahakan oleh tok nenek moyang, sekarang dah tak ada. Sebab mereka buat apa aku nak kerja, harta banyak. Empangan dam air yang menjadi nadi kehidupan di negeri itu dah tak siapa yang peduli. Sehingga mungkin mula-mula bocor kecil, mungkin karena ada katak lubang ke kan, bocor dan pecah sehingga banjir besar melanda. Apa yang dilakukan oleh generasi selepas Balqis, setelah generasi yang rajin bekerja ditukar menjadi rajin yang
malas. Kerja mereka dinyata oleh Allah dalam surah Saba. Coba perhatikan. Dalam surah Saba, surah yang ke-34. Surah 34 ayat yang ke-19. Saya bacakan daripada ayat 18, 34, 18 dan 19. Wa ja'alna bainahum wa bainal qura allati barakna fiha quran zahiratan. Kami jadikan di antara mereka dan antara negeri-negeri apa yang kami berkati, kampung-kampung yang baru, zahirah. Maknanya ya mas sekalian, nak tunjuk bahawa pembangunan pada zaman Bilqis sangat pesat. Kawasan-kawasan padang pasir tiba-tiba menjadi kawasan-kawasan penempatan baru. Kalau dahulu di tempat itu hanya kosong, tak ada rumah, tak ada orang tinggal, sudah ada penempatan. Quron itu maknanya kampung-kampung baru. Quron zahirah maknanya kampung-kampung baru, penempatan baru. Nak tunjuk pembangunan pada zaman Bilqis sangat-sangat pesat, karena mereka semua rajin bekerja. Wa qadarna fiha sayr, dan kami telah tetapkan perjalanan. Siru fiha layali wa ayamin aminin, wa ayaman aminin. Berjalanlah kamu siang atau malam sama saya aman. Sebelum Bilqis memerintah, pembangunan tidak ada. Selama memerintah, bangunan macam-macam, pesat sekali. Sebelum Bilqis, bila orang nak berjalan jamaskan, tidak tahu. Kalau nak musafir, dia tidak tahu di mana nanti akan berhenti. Sebab kalau berjalan dah penat pun berhenti, masih di padang pasir. Berjalan lagi berhari-hari, masih di padang pasir. Jadi tak boleh menentukan nanti sana rehat di mana ya. Tapi selepas Bilqis ni, karena pembangunan sangat pesat, orang nak berjalan sudah boleh merancang. Tak apa, kita bertolak sekarang, nanti bila penat dalam katakan setengah hari, kita rehat di tempat itu. Kita sampai sana nanti pukul sekian. Kita jalan lagi, kita ada kampung sana. Kan sudah ada, ini yang dimasukkan boleh menentukan. Perjalanan sudah boleh dirancang. Sudah banyak R&R tepi jalan. R&R tu ikut Bilqis tu lah. 30 tahun dahulu, kalau orang pergi daripada kayu hitam ke air hitam, daripada kayu hitam ke air hitam, berapa lama? Ni lama, 30 tahun dulu. Lama kan? Dan dia pun tak tahu lagi. Aku jalan nanti kalau nak berhenti kat mana, kalau nak buang air kat mana, isi minyak kat mana, lapor kat mana. Itu pasal bawa bekalan tu nasi lemak. Sekarang Masya Allah, tak apa, minyak berapa ni? Tak apa, masih setengah. Ini insya Allah maknanya ke depan ni kita jalan dalam kilometer, di sana ada pam minyak. Minyak sebelahnya betul R&R. Kalau lapar ada ini. Kalau nak waktu sembahyang ada usur. Dah boleh rancang. Ini pemerintahan Bilqis. Luar biasa hebatnya. Dan inilah yang diwariskan pada generasi selepasnya. Tapi apa yang dilakukan oleh generasi selepasnya tidak serajin generasi sebelumnya. Kerjanya hanya habiskan boreh tu je lah. Dipanggil menghabiskan boreh. Hingga kan jamaah sekalian, pelik doa dia. Doa generasi yang menghabiskan boreh ni pelik. Doa dia tengok ayat 19. Faqalu rabbana ba'id baina asfarina. Wahai Tuhan kami, jauhkanlah perjalanan kami. Dia bukan bila berjalan, bila musafir, ya Allah, tolong dekatkan, tolonglah, jauhkanlah. Nampak dekat sangat sekarang ni. Mudah sangat. Dulu nak berjalan ni kena 1 hari, sekarang 3 jam dah sampai. Dekat sangat lah, tak syok. Generasi selepasnya hanya kerja dia jalan je. Makan angin, habiskan boreh. Sawah, ladang, kebun yang subur tak dipedulikan. Empangan dam yang besar yang menjadi jantung kehidupan negeri itu, tak ada siapa yang peduli. Ya, karena semua sudah malas bin malas. Kerjanya hanya jalan siang, malam, pagi, petang. Itu pun jalan pun naik jemu. Karena apa dekat sangat ya. Kalau jauh lagi syok. Jalan. Akhirnya dihantam oleh Allah seperti mana wadzalamu anfusahum. Mereka menganiaya diri mereka sendiri. Dalam surah An-Nahl tadi, karena mereka kufur, Allah timpakan kebuluran. Pelik azabnya Allah timpakan kebuluran. Ini karena apa? Karena mereka kufur, tidak syukur dengan amal. Jadi kalau begitu, syukur dengan amal ni sangat, Masya Allah, sangat penting. Contoh ya mas kan ya, ini negeri sahabat ni akhirnya hancur.
Walhal kalau mereka tetap rajin, ya takkan kebuluran lah sebab tanah subur. Contoh makhluk yang tak nak syukur dengan amal ni, tuh ada peribahasa Melayu menyatakan, ayam dikepuk mati kelaparan. Ada ayam diletakkan di atas timbunan beras, didapati mati. Orang pun bawalah jenazahnya. Bawa jenazahnya jumpa doktor pakar. 5 doktor pakar buat postmortem, buat otopsi. Setelah melakukan postmortem 5 jam, bermusyawarat 5 doktor pakar, akhirnya ambil keputusan, ayam ini mati kelaparan. Panggil orang yang bawa ke ayam tadi, Pakcik. Saya nak tanya, Pakcik jumpa ayam ni kat mana Pakcik? Sebab punca kematian dia kelaparan. Kami jumpa doktor ini di atas timbunan beras. Ha? Itulah contoh ayam yang tak syukur dengan amal. Maknanya dia lapar, depannya ada makanan, dia boleh makan, nak patok itu pun tunggu orang suapkan. Akhirnya tengok azab Allah. Dan ramai. Sebab itu kadang kita pelik. Sampai sekarang kita menjadi cabaran orang Islam paling besar. Negara umat Islam secara amnya negara yang kaya raya. Hasil mahsul yang Allah berikan dalam bumi negara-negara Islam seluruhnya luar biasa. Tapi malangnya ya, kan sebagian besar orang miskin di dunia pun berada di negara orang Islam. Macam mana ya? Duduk di negara yang hakikatnya kaya raya, tapi warganya tak cukup makan. Jangan-jangan syukur bil amal ni memang yang dilanggonya. Ya boleh jadi. Sebab saya katakan tadi, bila asyukru bil amali dilaksanakan, jangankan punya negara yang luas dan subur dan makmur, sedangkan diberi tanah sekengkang kera pun boleh senang lenang. Ini penting sekali dan orang Islam wajib merasa berdosa. Karena tiga-tiga tadi hukumnya wajib. Syukur bil qalbi, syukur bil lisani, syukur bil amali. 3 ini nomor 1 sangat penting. Sangat-sangat penting, syukur dengan hati karena menisbahkan amal nikmat kepada Allah. Nomor 2 sangat penting, karena kita tak boleh menikmati hanya untuk diri sendiri. Kita akan disoal. Nabi kata, tidak beriman seorang kamu tidur dalam keadaan kenyang sementara jirannya itu kena syukur bil lisan. Yang ketiga juga sangat penting, sebab kalau tidak Allah ancam dengan seperti mana menimpa negeri Sabah. Jadi kalau ditanya mana daripada 3 syukur tadi yang penting, ketiga-tiganya penting. Tidak boleh ditinggalkan satu pun. Bayangkan kalau syukur itu diamalkan bagi setiap Muslim, saya ingat tidak ada orang Islam yang susah, yang miskin, yang bodoh, yang tertindas, yang tak ada. Islam sebenarnya punya agama, ajaran yang punya ajaran yang luar biasa. Tapi mungkin tafsir amalinya bukan ditafsirkan oleh orang Islam. Tafsir amali syukur mungkin ditafsirkan oleh orang Jepun. Jadi tafsir amalinya di sana, di Jepun. Tafsir teorinya di negara Islam. Sebab kitab tafsir di negeri Islam kan. Tafsir teori dia di negeri Islam. Tafsir amalinya di Jepun. Jadi kita rasa ya sangat ironik sekali lah. Sangat ironis sekali. Ironis sekali. Harap-harap dapat difahami dan menyedarkan mungkin kita telah banyak melakukan kesilapan. Wallahu a'lam. Saja. Masih banyak lagi jamaah sekalian, jangan kira sudah habis. Syukur belum habis. InsyaAllah kita sambung. InsyaAllah kita sambung.